He's not just here. India makes some noise! Are y'all ready to party tonight with Cosmic Music or what? Lo belok bro, mentai ni dalam nepok kali nyimut ban lech cheru blossom tamasa te mentai ni dang abia wi perlok jongi bangi dang ya lech lang laingot te mentai dang abia oh ni mentai Serok ajak le, anda ajak le, ban sak blok le yang kentah. Nak wala serok ajak ni. Yoris, yoris wak ajak, yoris. Baik-baik, kita dah poin ni parking, kita yuk pergi kata, kita ikan. Tapu man seri bersum pergi, kata hap nyak kabih kejap. Itu orang ngalam cenah ni. Ibah wasin ya kem ni. Baik, kita yuk pergi kata, kata tapu man program kita. Saya ulas cuaca di kejat ini. Wang awak begini diperlu ke awak ini? Yo guys, kata rapoh ini ha sup sakit dekat tu. Beri kita nikin beri. Kejat ada rap ini dah kongkap kejat. Oh ini tahu bah mek tadi Ipiwan bah ini. Berap sab stay sepok jenis asurok berap jam dor. Yo gaya lah yo sini. Welcome to parking Seri Blossom. Oh, ibun buru ama, limit. Pak Yuma clear. Pak ni zat. Hai lo. Ya wah. Ciao lo. Ya dah. Hara mini. Rinyi tu yum. Timari. Hah? Dengar mi tu ta ta ya teh. Sebab siapa? Yo guys, welcome to Cherry Blossom Festival 2024. Tak tu sup saya loh cepat, yo penyepi dah kini kan, ni kerup saya cepat. Years of legend. Ini perlu buat yang ini. Nuri tu guna. Oh, baik kalau ni ni wah umah pak. Entuh kalau dah begini dah, hawa tersenyum, hawa tersenyum. Hak jorah ribun bro. Jorah kalau ni. Di Boriso, apa cawek? Siak tu dah yok ni ka? Baju siak nak tu cepat. Siak nak tu cepat. Kedereng. Baik baik yok lapu ah. Baik baru aja tu dah dek, siak lah dek, skan lah dek, tusuk siak cepat madan. Yuk pergi ke kita ke taman sahaja wah, tak kau jam mah? Oh, kamu tu siapa nak mesin lain? Awak nak ikut tak ampun? Hah? Mustahil mah? Mustahil. Menurut? Oh kita ke mana yang cendur sini? Upai ke yang kah yang isu lain? Siapa nak itu ni? Wow. Wow, wow, wow. Cantur nggak tu, buk tu. Buk tu, ayam, cantur. Yeah,
Yes. Kandai ba. Kandu sa ni ste. Chon ni ne. Do ni ne le. To. Katu pedram chani video yo. Ni gari ga ni. Yo arta si no. Oh ni gari wa arta si ba. Pedram chwa ga ga ni ga video yo chon dur chon de. Una yo. Bang asun yo. Oh sarkasmo. Chon mo pot. Sarkas bi amo jan ne thau. Chandur eh. Yes, ayo. This is the second time. We want to meet Zero Blossom. Kadu tu arzar kan kita, ini arzar so. Jadi perlu nak cepat lahir lagi saya arnut ini. Kita DJ. Yo, baik-baik. This is DJ Night. DJ. Ini yang DJ. Ini Calom Som. Ini berjerat, berjerat. Ini Calom Som ini. Dia tengah miau deh. Tore. Lekur ke dalam? Hah? Miau mana kur tu dia sini? Welcome to Japanese here ya. Ini mana yang ada yang ni? Lekur mana ni? Hah? Eh, lihat aku di sini. Kur tu deh. Macam ni, aku orang di cabang jauh. Baik ini lah ubang ni tau, tau songki, tau songki, tau bang, kujat je ini lah ubang ah. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. All the Jews, all the gays. Yeah, yeah. Magdalena, are you ready? Yeah! The K-pop! The K-pop!
Kamu tak explain mana ya? Kanu, kanu yang mana? Dispa. Kita sos pak ya. Thank you so much. Kini ni fish finger, si pelit aspa sanpau. Kini ka chicken wings aspa sanpau si pelit. Tahu fries si aspa si pelit. Baiklah, perlu berjor kata dah aku juga ngiak dah ngiak ika. Dah suruh dong luan doi kat tu. Tahu ka? Apun? Kamu siam. Enjoy bro, enjoy. Harus nyamangnya, mas nyamangat biang ya. Nganekan liang yang harus nyamangnya deh. Iya, dia suruh tia ya. Saya kata ya, aku juga tau luan, aku luan ini yuk tia no. Yuk aram no, kata kami kepat. Tunggu mau di enjoy. Ini baik-baik sih nih kong. Ini sudah tenis hami, ini udah lang ini.